Kan strike. Strike. MJ. Strike siakap. Oke, strike. Strike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita. Alhamdulillah. Oi, lama bersepi. Dekat 2 bulan je nak pernah casting. Okay, so insyaAllah kami ada trip. Trip santai, cari-cari lauk. Dengan kawan lah, bertiga termasuk aku lah. InsyaAllah harap-harap adalah kan strike besok. Nak minta banyak, janji ada. Jumpa di lokasi. Kita darakan peminat nih. Angler dari jauh. Kumpul mungkin dia makan. Kalau satu-satu tidak mau. Pujuk dari sana teh. Siakap kau. Kan strike. Strike. Shoot. Alhamdulillah ya Allah. Pujuk dia wai di situ. Wai, alhamdulillah. Timbang. Alhamdulillah, sudah aku bilang ada dari situ. Mau mujuk memang kita, wai. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih. Alhamdulillah, siakap. Siakap kau. Stop dulu dia. Strike. Goli. Angkat naik terus. Alhamdulillah. Siakap yang kedua. Alhamdulillah. Ingatkan bulan-bulan. Alhamdulillah, siakap yang kedua. Ini sempit sudah sungai. Cepat. Ini kalau makan besar. Kompon. Cerewet bulan-bulannya. Strike. Bulan-bulan. Strike. Bulan-bulan. Wih, besar. Size. Ada dekat. Alhamdulillah. Bulan-bulan.
Strike lagi. Bulan-bulan kah? Apakah janji kau strike? Depan perahu, Pak. Nama patrolling kami. Apa tuh? MJ. Pasti. Tak ada bukti. Antara dua lah anak terusung dengan balkon. Strike. MJ. Tekong strike sudah. Kecil sangat tu. Apa pula kecil? Kecil ni tiap kita. Jangan. Mantap lah MJ. Gambar. Mesti beri gambar tuh, ay. Gambar dulu. Kecil sangat. Wah, malu ke orang. Jaga tajam. Boleh lah gambar ramai lah. Ramai lah. Bos ni kita. Rugi tuh. Boleh lah konten. Mana apa ini? Ay, mana grip ke tali tuh? Kali dia ambil. Kau pakai anu lah split ring, enggak tahu mana grip. Kau buka split ring. Driver dapat ni je. Oh, ini rupanya. Siapa mau. Tekong dapat ini ya lah. Siapa? Strike siakap. Strike lagi siakap. Strike. Pelan-pelan, jangan kelang, relax ya. Ay, shit. Oke. Alhamdulillah. Pengena juga. Boy. Aku dimakan kan? Udah makan udang. Kita hambur. Strike lagi. Why? Sedikit je saja. Di situ dia. Terpaksa kita mau main siring-siring juga nih. Di pujuk-pujuk. Oke, strike. Strike. Mana sudah ke strike? Nah, masih. Strike. Ikan apa ke kau? Bulan-bulan purnama. Wih, sedap loh. Sini bang. Juga. Alhamdulillah. Panas. Satu kali baling oh. Alhamdulillah bulan-bulan. Kita coba lagi.
Allah. Sangkut, sangkut. Oke, terus. Enggak lah, sangkut. Strike. Wih, ada tuh. Strike. Strike. Ikan apa itu? Kita MJ. Wow, memang hari MJ lah dia hari. C. Gongli. Gongli. Trolling. Ini dia. Trolling. Ha ni kena ambil ya, kena lekat mata. Oke. Dah. Strike. Off dulu, kasih mati dulu engine tuh. Strike. Mana siut? Wah, lumayan. Pelan-pelan. MJ lagi. Ini kali lah. Wai punya hari lah. Boleh tahan oh. Woi, lumayan oh, dia punya MJ-nya. Mantap lah. Mantap.